Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Salatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita bersyukur kepada Allah akan nikmat taufik dan hidayah, sehat dan juga afiat, serta umur dan masa yang kita luangkan pada malam hari ini berada di rumah Allah Subhanahu wa taala, mengimarahkan rumah Allah, menunggu datangnya waktu salat yang akan datang, i'tikaf di rumah Allah Subhanahu wa taala, yang kesemua ini adalah merupakan bahagian daripada ghanimah, satu keberuntungan bagi kita untuk kita jadikan kesemua itu adalah bekalan kita di akhirat nanti. Sebaik-baik bekal yang akan dibawa oleh seseorang hanyalah amal yang saleh. Man amila salihan falinafsih. Barang siapa yang beramal saleh, dia sendiri yang akan ambil buahnya, ambil kebaikannya. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberkati majelis ilmu kita pada malam hari ini. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala curahkan rahmatnya kepada kita, dipandang oleh Allah dengan pandangan ridha, dipandang oleh Allah dengan pandangan rahmah, dianugerahkan oleh Allah as-sakinah insyaallah. Amin Allahumma amin. Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, kita dalam pembahasan yang lalu memperbahaskan tentang kelahiran baginda Rasulullah dan masa kanak-kanak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dalam mukaddimah pembahasan tentang sirah ini saya berikan penjelasan kenapa seseorang perlu belajar sirah, khususnya sirah junjungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang paling inti adalah untuk mengenali Nabi kita dan untuk menjadikannya tauladan bagi kita dalam kehidupan keseharian. Kerana hak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada kita adalah peneladanan. Hak Nabi yang pertama bagi kita adalah beriman, dan hak Nabi terhadap kita adalah peneladanan. Itu tak boleh dipisahkan antara keduanya. Selain daripada iman, meneladani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak sempurna bila mana seorang hanya beriman kepada Nabi kalau tidak meneladani Rasulullah. Dan seseorang tidak akan mungkin meneladani kalau tidak mengetahui sirah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oleh sebab itu Nabi gabungkan kedua-duanya ini dalam satu hadis, la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu tab'an lima ji'tu bihi. Tidak sempurna iman salah seorang daripada kamu sehingga keinginannya, kecenderungannya mengikuti ajaran yang aku datang dengannya. Yakni kalau ikut dengan Nabi barulah sempurna iman. Kalau tidak ikut, tidak sempurna itu iman. Maka mengkaji sirah Nabi Muhammad SAW adalah untuk menjadikan kesempurnaan iman yang Allah berikan kepada kita itu wujud dengan peneladanan melalui penghayatan sirah Nabi Muhammad SAW. Dalam pembahasan yang lalu diperbahaskan tentang nasab baginda Rasulullah dan dijelaskan oleh Syekh Muhammad Said Ramadan Al-Buti nasab Nabi SAW sampai kepada Sayyiduna Adnan, kepada Adnan. Itu nasab yang thabit, ya. Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim bin Abdi Manaf bin Hakim bin Murrah bin Ka'ab bin Lu'ay bin Ghalib bin Fihir bin Malik bin Kinanah bin Khuzaimah bin Mudrikah bin Mudar bin Nizar bin Ma'ad bin Nizar bin Ma'ad bin Adnan bin Nizar bin Ma'ad bin Adnan. Yani sampai kepada Adnan, itulah nasab yang sahih daripada ucapan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Adapun ke atas sampai kepada Nabi Ismail, sampai kepada Nabi Adam, menjadi perbezaan pendapat ahli sirah.
Apa yang penting di sini adalah mengenal nasab Nabi adalah perkara yang penting. Kalau tidak, tak perlulah Nabi sampai menyebutkan sampai 20 lebih daripada keturunannya. Ianya adalah menunjukkan pentingnya mengenal nasab baginda Rasulullah SAW. Bagi kita juga hendaklah mengetahui asal usul kita, nasab kita, yang juga mempunyai hikmah di sebalik kita mengenali nasab kita, tahu siapa ayah kita, siapa atuk kita, sebelah mak dan juga sebelah ayah. Kata baginda Rasulullah, ta'arrafu li ansabikum ma tasiluna bihi arhamakum. Kenalilah nasab kamu supaya kamu dapat bersilaturahim dengan keluarga kamu. Yakni hikmah daripada mengenali nasab salah satunya adalah untuk bersilaturahim. Dan nasab ini adalah merupakan marwah kepada seseorang. Adalah dosa besar kalau seorang mencerca, mencela nasab orang lain, seperti menafikan nasab seseorang kepada ayahnya atau kepada keturunannya. Seperti orang mengatakan anak haram, ini menafikan nasab, atau dikatakan kamu bukan anak bapak kamu, contohnya, ini menafikan nasab. Di antara dosa besar at-ta'nu fil ansab, yakni menikam pada nasab. Menikam pada nasab ini adalah mencerca nasab orang lain. Oleh sebab yang demikian, baginda Rasulullah SAW memberikan garis panduan pentingnya seseorang untuk mengenali nasabnya, dan baginda pun sendiri menyebutkan nasab beliau. Juga diceritakan dalam kelas yang lalu perjalanan baginda Rasulullah dibawa oleh Siti Halimatus Sa'diyah dan bagaimana terdidik di perkampungan Bani Sa'ad, kampungnya Siti Halimah, dan apa yang berlaku daripada belah dada Rasulullah SAW itu dalam kelas yang lalu saya sudah bahaskan, ya. Dan hikmah kenapa berlaku belah dada baginda Rasulullah saya sudah bahaskan pada kelas yang lalu. Malam hari ini Syekh Muhammad Said Ramadan Al-Buti rahimahullah meletakkan tajuknya Rihlatuhu al-ula ila Syam thumma kadhuhu fi sabilir rizqi. Perjalanan Rasulullah menuju ke negeri Asyam dan juga kerja atau mencari rezeki baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yakni berhijrah, berrehlah pergi ke Asyam, dan juga Nabi bekerja. Dalam pertumbuhan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang berada di rumah Abu Talib, setelah wafatnya datuknya Abdul Muttalib, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dijaga dan dibela oleh Abu Talib, bapa saudara Nabi. Abu Talib daripada, yakni Abu Talib ini dengan ayah baginda Rasulullah adik beradik. Ayahnya Sayyidina Ali bin Abi Talib. Masa itu Sayyidina Ali belum lahir lagi. Abu Talib ini daripada keluarga baginda Rasulullah, bapak saudara, tetapi kehidupannya adalah miskin, susah. Akan tetapi hatinya tersentuh ketika melihat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam setelah ditinggal oleh Abdul Muttalib, maka hatinya pun terpaut dengan baginda Rasulullah, maka diambillah baginda Rasulullah untuk dijaga oleh Abu Talib. Daripada apa yang diceritakan kehidupan Rasulullah di rumah Abu Talib adalah Abu Talib memberikan kasih sayang kepada Nabi lebih daripada yang lainnya, termasuk lebih daripada anak-anaknya. Di dalam sejarah dinyatakan Abu Talib kalau tidur di sebelah Nabi SAW, yang dibiarkan Nabi tidur berdekatan dengan Abu Talib, yakni merasa seronok kalau dekat dengan baginda Rasulullah. Yang ini tidak berlaku hatta kepada anak-anak Abu Talib yang lainnya, diberikan perhatian sedemikian rupa oleh Abu Talib. Dan Abu Talib merasakan keberkatan adanya Rasulullah di rumahnya, walaupun dalam keadaan beliau ini susah. Kalau beliau makan bersama dengan keluarganya dan Nabi ada, makanan selalunya cukup, yakni mereka makan kenyang. Yang kalau makan makanan bersama dengan keluarga Nabi tak ada, selepas makan masih lapar. Maka Abu Talib tidak pernah makan bersama dengan keluarga kecuali menunggu Rasulullah datang dulu. Demikian Abu Syahbah menuliskan dalam kitab sirahnya,
menceritakan bagaimana Abu Talib kalau nak makan bersama dengan keluarga tunggu Nabi datang dulu, dan mengatakan innaka la mubarak, sesungguhnya kamu ini membawa berkat. Kata Abu Talib mengatakan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya, terkadang di dalam kita makan ini ada keberkatan. Apa doa makan? Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzaban. Barik lana, ya Allah berkati kepada kami, ini kepada makanan yang kita makan, minta pun juga keberkatan. Dalam hadis yang lain beliau bersabda, ta'amul itsnain kafi tsalatsa wa ta'amul tsalatsa kafi arba'ah. Makanan yang cukup untuk 2 orang kalau diberkati boleh cukup untuk 3 orang. Kalau 3 orang kalau diberkati cukup untuk 4 orang. Adalah bergantung kepada keberkatan yang diberikan oleh Allah, hatta kepada makanan akan mencukupi kepada semua yang makan. Abu Talib merasakan keberkatan itu dengan kehadiran baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sehingga pada usia Nabi ke-12 tahun, dan usia Nabi sudah mencecah 12 tahun, Abu Talib ingin pergi ke negeri Asyam untuk berniaga. Dan kita tahu orang-orang Mekah dahulu hanya ada 2 musim, musim panas dan musim sejuk. Akan digunakan musim itu untuk berniaga ke negeri Asyam atau ke negeri Al-Yaman, negeri Syam atau negeri Yaman untuk berniaga. Maka Abu Talib pada waktu itu mengajak baginda Rasulullah untuk membawa barang perniagaan menuju ke negeri Asyam pada usia Nabi SAW ke-12 tahun. Katanya safara ammuhu Abu Talib, bermusafir Abu Talib bersama dengan baginda Rasulullah dengan membawa barang perniagaan. Walamma nazala ar-rakbu Busra, ketika kafilah yang dipimpin oleh Abu Talib dan beberapa pemimpin Arab waktu itu sampai ke satu wilayah namanya Busra. Busra ini satu wilayah di negeri Syam. Syam ini yang sekarang ini Syria, Lebanon, Jordan, Palestina, itu semua kawasan Syam, luas. Dan dahulu Syam ini di bawah jajahan Kristen, Rom. Dulu yang menguasai kawasan Syam adalah bangsa Rom, sehingga penduduk Syam pada ketika itu adalah beragama Kristen. Satu wilayah di negeri Syam namanya Busra. Wa kana wa hunaka yuqalu marru ala rahibin hunaka yuqalu lahu Bahira. Lalu di sebuah tempat rumah yang didiami oleh seorang padri bernama Bahira. Dikatakan padri itu adalah Yahudi. Dikatakan padri itu adalah Yahudi, ada pula mengatakan Nasrani. Falhasil, Bahira ini rumahnya ada, dia punya tingkat, ada beberapa tingkat. Di atas tu macam untuk nak memantau keadaan, macam balkoni lah, dia boleh tengok keadaan di luar. Nampak satu kafilah berjalan. Yang menarik pada kafilah ini, awan berjalan bersama dengan kafilah itu. Maka Bahira pada waktu itu merasa takjub dengan apa yang dilihat olehnya. Maka dia bikin makan makanan untuk menjemput kafilah itu. Maka dijemputlah semua. Sampai terjumpa dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ingin tahu rahasia apa yang menyebabkan awan itu menaungi kafilah, mesti ada suatu special person, ada orang yang istimewa di situ. Dan memang masa itu sedang dinanti-nanti kabar angin akan datangnya seorang nabi penutup kepada para anbiya. Maka dipanggil secara keseluruhan. Maka Bahira nampak matanya kepada baginda Rasulullah SAW, dihampiri oleh Bahira, kemudian berpura-pura ingin mengenal kepada budak ini dan bertanya sambil matanya tengok ke belakang macam ni. Yani ingin tengok di belakang sini ada tanda khataman nubuwah atau tidak. Ternyata akhirnya nampak kepada khatam an-nubuwah. Kemudian dipanggil
ketua rombongan itu, yaitu Abu Talib, ditanya oleh Bahira kepada Abu Talib, "Ma hadzal ghulam minka?" Gal, apakah kedudukan anak ini kepada kamu? Kata Abu Talib mengatakan, "Ibni, ini anak saya." Abu Talib mengatakan ibni, anak saya, disebabkan oleh karena kasih sayangnya yang luar biasa, hatta terkadang melebihi daripada kasih sayangnya kepada anaknya sendiri, Abu Talib. Maka Bahira mengatakan, "Ma huwa bi ibnika?" Ini bukan anak kamu. Gal, tak sepatutnya anak ini ayahnya masih hidup. Maksudnya tak mungkin ayah kepada anak ini masih hidup. Terperanjat Abu Talib. "Ya, ini anak saudara aku," katanya. Kemudian ditanya, apa yang berlaku kepada ayahnya, yakni bila ayahnya meninggal dunia. Katanya, "Mata wa ummuhu hublah." Ayahnya meninggal dunia ketika ibunya sedang hamil, yakni hamil Rasulullah SAW. Faqala Bahira mengatakan, "Sadaqta." Betul kamu. Yakni info yang kamu bagi tahu ini betul. Bermakna Bahira ketika tanya kepada Abu Talib bukan tanya ingin tahu, tapi ingin memastikan jawabannya betul atau tidak. Adapun jawabannya Bahira dah tahu. Bahkan pengetahuan Bahira lebih daripada Abu Talib. Bahira tahu siapa orang ini. Oleh sebab itu ketika dijawab oleh Abu Talib, "Ini anakku," kata Bahira, "Bukan, tak mungkin, ini budak ada bapak." Ketika jawaban yang kedua mengatakan ayahnya meninggal ketika anak ini sedang dalam kandungan ibunya, Bahira kata, "Betul." Kalau dijawab ayahnya meninggal dunia selepas anak ini lahir, Bahira akan mengatakan tak betul. Bermakna kelahiran Nabi SAW sudah diketahui oleh ahli-ahli kitab yang mengkaji dan mendalami tentang kitab-kitab sebelum Al-Quran Al-Karim. Sudah ada informasi mereka. Faham dong? Kemudian kata Bahira mengatakan kepada Abu Talib, "Farji bihi ila baladih." Bawalah budak ini bawa balik segera. Jangan sampai orang-orang Yahudi tahu tentang budak ini. Sesungguhnya ini akan menjadi orang besar satu hari nanti, katanya. Maka Abu Talib segera selesaikan urusan, terus bawa pulang demi untuk melindungi Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah. Daripada penjelasan yang disebutkan di sini memberikan gambaran kepada kita tentang kedudukan Rasulullah sebelum diutus oleh Allah. Khabarnya itu sudah menjadi buah bibir kepada masyarakat, khususnya ahlul kitab. Kalau kita merujuk di dalam Al-Quranul Karim, Allah subhanahu wa ta'ala mengkhabarkan tentang khabar Rasulullah sebelum lahir, sebelum diutus oleh Allah, sudah menjadi perbincangan golongan ahlul kitab. Dalam Al-Quran Allah berfirman, A'udzubillahi minasyaitonirrajim, walamma ja'ahum kitabun min indillahi musaddiqun lima ma'ahum wa kanu min qablu yastaftihuna 'alal ladzina kafaru falamma ja'ahum ma 'arafu kafaru bih wa la'natullahi 'alal kafirin. Ketika datang kepada mereka kitab daripada Allah membenarkan kitab-kitab mereka, yakni Quran datang membenarkan kitab-kitab sebelum Al-Quran, Taurat dan Injil, di mana mereka yang berpegang kepada Taurat dan Injil, yakni pengikut Nabi Musa dan pengikut Nabi Isa. Taurat turun kepada Nabi Musa, Injil kepada Nabi Isa. Pengikutnya dahulu bila mana berperang, yastaftihuna 'alal ladzina kafaru, meminta pertolongan kepada Allah agar supaya diberi kemenangan dengan adanya nabi yang akan diutus oleh Allah. Bermakna dahulu di Madinah, orang-orang Yahudi kalau berperang dengan orang Arab, orang-orang Yahudi mengancam kepada orang Arab dengan mengatakan, kalau datang nabi yang kami nanti, maka kami akan memerangi kamu, wahai orang Arab, dengannya, dengan nabi ini,
dan kami akan bantai kamu seperti mana berlakunya pembantaian kepada kaum Iram dan kaum Ad. Dua kaum yang dibinasakan oleh Allah Subhanahu wa taala disebabkan kufur kepada Allah. Habis. Mereka orang Yahudi, ini Nabi kalau sudah datang nanti, kami akan perangi kamu wahai orang Arab dengan Nabi ini, dan kami akan binasakan kamu seperti mana binasanya kaum Iram dan kaum Ad. Ini siapa mengatakan? Orang Yahudi. Bermakna mereka menanti kedatangan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tetapi Allah berfirman, "Falamma ja'ahum", ketika nabi yang dinanti oleh mereka itu datang, kafaru bih, mereka kufur dengan nabi yang dinanti-nanti. Apa sebabnya mereka kufur kepada nabi yang dinanti? Kan awalnya mengatakan kita akan beriman kepada nabi ini dan kami perangi kamu dengan nabi ini seperti mana kamu seperti mana kaum Iram dan kaum Ad. Ketika nabi itu diutus oleh Allah, mereka ahlul kitab kufur kepada nabi. Apa sebabnya? Disebabkan oleh karena mereka berpegang kepada kebiasaan yang berlaku kepada nabi-nabi sebelum Nabi Muhammad SAW. Hampir keseluruhannya nabi itu daripada Bani Israel. Bermula daripada Nabi Ishaq sampai ke Nabi Isa, hampir kesemuanya daripada Bani Israel. Mula daripada Ya'qub, Yusuf, kemudian Ayub bukanlah, kemudian ke bawah lagi siapa? Isa, Harun, Zakaria, Al-Yasa, semua nabi-nabi adalah berasalkan daripada Bani Israel. Ketika muncul nabi terakhir daripada bangsa Arab, yaitu Rasulullah, mereka mengatakan, kita bermusuh dengan orang Arab, muncul nabi daripada bangsa mereka, macam mana kita beriman kepada nabi daripada bangsa Arab? So mereka tak mahu ada nabi daripada bangsa Arab. Mereka nakkan nabi daripada bangsa mereka, sebagaimana sebelumnya nabi-nabi diutus daripada bangsa Bani Israel. Macam mereka yang utus itu nabi, nak nabi daripada ikut mereka punya kepala. Allah Subhanahu wa taala memilih daripada hambanya untuk dipilih oleh Allah untuk menjadi nabi, dan ini jawatan bukan boleh dicari. Ini pemberian daripada Allah Subhanahu wa taala. Maka mereka kufur kepada Nabi Muhammad disebabkan oleh karena Nabi Muhammad daripada bangsa Arab, sementara mereka mahukan Nabi itu daripada Bani Israel. Maka diperangilah Nabi itu, dimusuhi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salah seorang daripada kaum Yahudi bernama Abdullah bin Salam. Abdullah bin Salam beriman kepada baginda Rasulullah. Ketika beriman kepada baginda Rasulullah, ditanya oleh Sayyidina Umar bin Khattab, dalam riwayat ini oleh Imam Al-Qurtubi, setelah membacakan ayat tadi, kemudian Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu bertanya kepada Abdullah bin Salam, wa kana kitabiyan. Abdullah bin Salam seorang ahlul kitab, yakni ahlul kitab ini maksudnya pengkaji kitab, yakni yang pakar dalam kitab Taurat ataupun Injil. Siapa di antaranya mereka? Abdullah bin Salam, seorang Yahudi. Ditanya oleh Sayyidina Umar, "Ata'rif Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama ta'rif ibnak?" Adakah kamu tahu tentang Rasulullah seperti mana kamu kenal kepada anak kamu sendiri? Di dalam Al-Quran Allah Subhanahu wa taala menceritakan tentang ahlul kitab, alladzina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Yang kami beri kitab, Yahudi dan Nasrani, mengenali tentang Rasulullah, bahwa beliau adalah seorang nabi, lebih daripada kenalnya mereka kepada anak-anak mereka sendiri. yakni begitu zahirnya, begitu jelasnya tentang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abdullah bin Salam ditanya oleh Sayyidina Umar, nak tahu tentang sejauh mana Al-Quran ini benar ketika mengatakan mereka kenal tentang Nabi Muhammad lebih daripada kenalnya mereka kepada anak mereka sendiri. Maka satu di antara mereka disoal, Abdullah bin Salam, adakah kamu benar kenal kepada Rasulullah seperti mana kamu kenal kepada anak kamu sendiri? Apa jawabannya?
Abdullah bin Salam mengatakan, "Na'am, ya wa akthar." Bahkan kami lebih kenal lagi tentang Rasulullah, bukan seperti kenal kepada anak, tapi lebih lagi daripada kenalnya kami berbandingkan kepada anak kami sendiri. Yakni lebih kenal Rasulullah lebih daripada kenalnya mereka kepada anak-anak mereka sendiri. Apa sebabnya? Ba'atsallahu aminahum. Allah telah mengutus seorang yang jujur, yakni Rasulullah. Fi samaihi, afwan, Allah mengutus makhluk yang jujur, yakni Jibril. Ila aminihi, kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan diceritakan tentang sifat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yakni yang menceritakan tentang sifat Nabi adalah Jibril dari Allah. Amma ibni, adapun anak saya, fala adri malladhi qad kana min ummih, saya tak tahu apa yang dibuat oleh ibunya di belakang saya. Adapun Rasulullah, Allah yang bagi tahu melalui Jibril kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Macam mana saya akan tak percaya dengan apa yang dikatakan oleh Allah, sementara kepada istri saya tak tahu apa yang berlaku di belakang saya. Kata Abdullah bin Salam ketika menggambarkan tentang kenalnya dia sebagai seorang Yahudi, kenal pasti tentang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salman Al-Farisi, seorang daripada Persia, anak kepada seorang yang menjadi penjaga api Persia yang selama 1000 tahun tak pernah padam. Salah satu yang jaga api itu untuk tidak padam adalah abahnya Salman Al-Farisi. Ketika hati ini ingin mencari hidayah dan melihat apa yang dibuat oleh orang tuanya tidak kena, maka Salman Al-Farisi berpindah daripada satu tempat ke tempat. Dalam riwayat dinyatakan Salman ini berpindah kepada 11 orang padri menjadi hamba sahaya, dijual belikan. Ada orang mempedaya kepada dia, akhirnya menjadi hamba sahaya, padahal anak orang besar di Persia. Daripada satu padri kepada padri yang lain, Salman banyak belajar. Dan di antara yang dipelajari oleh Salman adanya Nabi akhir zaman, penutup kepada para anbiya dengan sifat-sifatnya dikaji, didalami oleh Salman. Di antaranya yang dibuktikan oleh Salman 3 perkara. Yang pertama, Nabi tidak terima zakat. Yang kedua, Nabi terima hadiah. Yang ketiga, ada tanda khatamun nubuwah di bahagian pundak Nabi Muhammad SAW. Salman Al-Farisi ketika berada di Madinah, daripada hamba sahaya daripada Syam pindah ke sana kemari sampai menjadi hamba sahaya kepada seorang Yahudi di Madinah. Kenapa Salman nak berada di Madinah? Disebabkan Salman mengenal pasti daripada apa yang dia belajar, kalau tempat hijrahnya Nabi akhir zaman adalah Madinah. Waktu itu namanya Yathrib, bukan lagi Madinah. Maka Salman memilih untuk menjadi hamba sahaya kepada seorang Yahudi berada di Madinah. Satu hari Salman ini panjat pokok korma, nak turunkan korma. Kemudian tuannya, majikannya ada di bawah, sedang menunggu Salman membawa turun korma. Maka datang sahabat majikan Salman daripada jauh sambil berteriak dan mengatakan, binasalah bangsa kita, hancurlah bangsa kita, yakni bangsa Yahudi. Kata majikannya Salman, kenapa? Telah datang Nabi yang dinanti-nanti, ternyata Nabi itu datang daripada bangsa Arab. Siapa bagi tahu? Kawan majikan Salman. Salman dengar daripada atas, ini yang sekian lama dinanti-nanti oleh Salman. Turun Salman segera daripada pokok, terus tanya kepada kawan majikan Salman, apa yang kamu kata tadi? Maka majikannya Salman ini melihat Salman campur tangan dalam urusan majikan, ditampar Salman. Tapi info sudah sampai. Secara senyap-senyap Salman bawa korma, jumpa dengan Nabi SAW. Diberitahukan ini adalah
zakat. Maka diambil oleh Nabi, tapi Nabi tak makan, dibagi kepada yang lain yang berhak menerima. Esok hari datang balik, bawa korma lagi, bagi tahu ini adalah hadiah. Diambil oleh Nabi, Nabi makan, yang lainnya dibagikan kepada yang lain. Dua sifat sudah betul. Dan hanya sifat yang ketiga yang ingin tahu tentang khatam an-nubuwah. Salman berusaha untuk menghimpit Nabi daripada sini, nak cuba tengok Nabi pakai baju tak nampak. Last kali Salman boleh nampak, atau dalam sejarah yang lain Nabi sengaja turunkan selendangnya untuk menampakkan kepada Salman akan khataman nubuwah. Barulah Salman mengucap dua kalimat syahadah, beriman kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dengan demikian Salman Al-Farisi beriman. Siapa yang menjadi sebab? Orang-orang ahlul kitab, padri-padri yang memberitahukan kepada Salman Al-Farisi. Falhasil, pada ketika itu Salman Al-Farisi menjadi hamba sahaya kepada seorang Yahudi. Maka Salman diminta untuk membeli dirinya supaya dibebaskan. Kata Yahudi itu mengatakan, aku tak akan bebaskan melainkan dengan 100 pokok korma yang kamu tanam, dan 100 pokok korma yang tanam itu sudah tumbuh berbuah, barulah kamu boleh merdeka. Nak tanam tu berapa lama, nak tumbuh-tumbuh pun berapa lama, maknanya tak akan dibebaskan. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, biar saya yang tanam. Maka Nabi ambil bibit itu korma, ditanam sendiri oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan tangannya yang mulia. 100 pokok korma, 100 bibit ditanam oleh Nabi. Sayyidina Umar nampak waktu itu Nabi buat kerja seorang. Kata Sayyidina Umar bin Khattab, "Ai kasihanlah Nabi ini kerja seorang. Baik aku tolong dia." Tapi setelah banyak yang dibuat oleh Nabi, Sayyidina Umar ambil satu korma tanpa sepengetahuan Nabi, terus ditanam sendiri dalam lubang yang sudah tersedia. Berlalu 1 tahun, 99 pokok korma tumbuh sudah tinggi dan berbuah, kecuali 1 tak buah. Kata Nabi, siapa yang tanam ini? Dia beritahu Sayyidina Umar bin Khattab. Maka diambil balik oleh Nabi, ditanam balik. Tak lama dari itu berbuah, jadilah ianya adalah menjadi kebebasan bagi Salman Al-Farisi. Fasyahid dalam kisah Salman Al-Farisi dan Abdullah bin Salam tadi membuktikan bahwasanya ahlul kitab mengenal pasti tentang kenabian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Maka baginda Rasulullah ketika itu dibawa segera pulang oleh Abu Talib untuk demi menjaga keselamatan baginda Rasulullah, walaupun pada hakikatnya Nabi adalah dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala. Naam. Kemudian kata Syekh di sini mengatakan, "Tsumma akhadha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yastaqbilu fatratasy syabab." Kemudian Nabi daripada usia 12 tahun itu usianya meningkat dan masuk usia remaja. Katanya, "Fabada as-sa'ya birrizqi." Ketika sudah masuk usia remaja, Nabi mencari rezeki, yakni bekerja. Yashtaghilu bi ra'yil ghanam, dengan mengembala kambing. Walaqad qala sallallahu alaihi wasallam fi ma ba'd, Nabi bersabda, "Kuntu ar'al ghanama." Saya ini mengembala kambing. Ala qararita li ahli Makkah, untuk saya mendapatkan upah dengan mengembala kambing. Ianya menggambarkan bahwasanya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam seseorang yang tidak ingin memberatkan kepada orang lain. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam contoh di dalam seseorang yang merasa cukup dengan hasil kerja sendiri dan tidak suka untuk menjadi beban kepada orang lain atau meminta-minta kepada orang lain. Dan Rasulullah SAW ingin meringankan beban saudaranya yang susah dalam kehidupannya, yaitu Abu Talib. Oleh sebab itu, ketika Nabi sudah beranjak dewasa dan sudah berkahwin, Nabi ambil salah seorang anak Abu Talib, yaitu Ali bin Abi Talib, dibela oleh Nabi
sebagai al-wafa, sifat balas budi Abu Talib kepada Nabi yang membela Nabi. Nabi membela anaknya, yaitu Sayyidina Ali bin Abi Talib, dibela oleh Nabi SAW. Idzan Asy-Syaikh di sini memberikan penjelasan kepada kita kenapa Nabi bekerja. Yang pertama, ingin memaklumkan bahwasanya harta yang paling baik bagi seseorang adalah hasil daripada kerjanya sendiri, bukan daripada pemberian orang walaupun halal, bukan daripada warisan walaupun halal, bukan daripada hasil meminta-minta walaupun dalam setengah keadaan diperbolehkan. Tidak ada rezeki yang lebih baik dan lebih barakah melebihi daripada rezeki hasil daripada kerja sendiri. Kalau kita melihat hatta kepada para anbiya pun juga ada pekerjaan sendiri, dan ini yang dinukil oleh Syekh juga, seakan-akan Nabi ketika bekerja kita dapat mengambil pelajaran Nabi ini yang akan diangkat oleh Allah menjadi Nabi dan menjadi pendakwah, maka pendakwah, orang alim, muballigh hendaklah punya kerja sendiri dan tidak bergantung daripada hasil pemberian yang diberikan daripada orang lain. Karena kerja dakwah wajib, menyampaikan itu wajib. Dan dengan demikian, pekerjaan yang diambil oleh baginda Rasulullah adalah sifat iffah, menjaga marwah sendiri daripada menjadi beban kepada orang lain. Nabi Daud alaihissalam kerjanya bikin besi. Wa alanna lahul hadid. Entah ilmu apa yang ada kepada Nabi Daud, itu besi, boleh dibentuk dengan bentuk apa saja dengan tangannya. Dan beliau adalah yang pertama bikin baju besi dalam berperang. Nabi Allah Daud. Nabi Ayub, saya ingat, pakar dalam bidang memahat kayu, ukiran kayu, pun kerja juga walaupun Nabi, walaupun Rasul. Dengan demikian, seseorang rezekinya itu adalah amat baik dan barakah bila mana didapat daripada hasil kerja sendiri, hatta kerjanya itu dilihat biasa atau rendah oleh orang lain. Datang seorang anak muda kepada Nabi SAW meminta-minta, dipanggil oleh Nabi, apa yang ada dalam rumah kamu untuk boleh dijual? Tak ada ya Rasulullah, kecuali macam ada bekas dan juga alas, macam alas duduk ke. Kata Nabi, bawa kemari. Diambil dua-duanya. Nabi ambil dua-dua, kemudian Nabi tawarkan kepada sahabat, siapa di antara kamu yang akan membelikan barangan ini 4 dirham? Dilelong. Salah seorang sahabat mengatakan, kami beli wahai Rasulullah. Diambil 4 dirham. Kasih barangnya 4 dirham ini Nabi berikan kepada anak muda itu. Ini 2 dirham, engkau bagi kepada ahli keluarga kamu. 2 dirham, engkau beli kapak, engkau beli tali. Engkau pergi ke satu tempat, potong kayu, engkau jual. Kamu bekerja dengan tangan kamu sendiri. Walaupun memotong kayu dan kamu ikat dengan tali, lalu kamu pikul dan kamu jual, lebih baik daripada kamu meminta-minta kepada orang lain. Diajar oleh Nabi supaya orang itu ada izzatun nafs, yakni marwah diri dijaga untuk tidak suka meminta-minta kepada orang, mengharap daripada orang. Fil hadis dinyatakan orang yang suka meminta-minta di dunia, di akhirat nanti tak ada daging pada mukanya, yakni simbol orang itu yang tak punya malu kalau dia suka meminta-minta kepada orang. Nabi bersabda, tangan di atas lebih baik daripada tangan di bawah. Simbol kepada kita ini hendaklah menjadi pemberi, bukan jadi penerima. Maka Nabi sendiri pun juga bekerja, mendapat upah beberapa dirham atau setengah dinar daripada mengembalakan kambing orang Mekah saat usia Nabi remaja pada satu ketika dahulu. Faham dong? Hadza berkenaan dengan
al-kasbul halal, yakni mencari rezeki daripada diri sendiri dan tidak bergantung kepada orang. Nah, satu hari baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika mengembalakan kambing, beliau sendiri yang bercerita, katanya, ma hamamtu bi syai'in mimma kanu fil jahiliyah ya'malunahu ghaira marratain. Saya ini tak pernah ada kecenderungan seperti mana orang-orang jahiliyah dahulu semasa berada di zaman jahiliyah, melainkan 2 kali saya ada kecenderungan seperti apa yang mereka inginkan. Apa itu kecenderungan yang diingini oleh Nabi, yang orang-orang jahiliyah juga melakukannya? Kullu dzalika yahulullahu baini wa bainahu. 2 kali itu yang aku nak buat, 2 kali itu juga Allah jaga aku untuk tidak berlaku kepada aku. Apa itu? Bismillah.
beliau menceritakan, katanya, qultu lailatan lil ghulam, satu hari saya ini berkata kepada satu budak, yakni satu budak yang dia biasa mengembala kambing bersama dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Katanya, "Lau absarta li ghanami hatta adkhula Makkah wa asmura biha kama yasmura syabab." Apa kata? Dia kata kepada budak itu, Nabi mengatakan, "Kamu jaga kambing-kambing saya, tengok-tengokkan. Saya nak pergi jaga malam, ada party, ada pesta. Ada pesta perkahwinan yang di situ ada tarian, ada music dan macam-macam lah. Bolehkah kamu tengokkan aku punya kambing? Aku nak pergi tengok situ." Kata Nabi SAW. Budak itu mengatakan, "Okey, aku buat." Maka Nabi turun, fa kharajtu hatta idza kuntu inda awwali darin. Saya turun daripada gunung tempat mengembala kambing itu sehingga saya sampai kepada perbatasan kota Mekah, karena mengembala kambingnya di luar. Sampai rumah pertama di kota Mekah, sami'tu azfan, saya mendengar suara alat-alat musik. Nabi dengar. Waktu itu masih remaja lagi. Faqultu ma hadza? Kemudian Nabi bertanya, "Apa ini?" Orang yang ada di sekeliling Nabi mengatakan, "Hadza ursun." Qalu ursun. Ini ada perkawinan lah. Mereka punya adat perkawinan itu dengan alat-alat musik dan macam-macam. Macam zaman kita sekarang juga. Zaman sekarang Masya Allah macam-macam. Allah. Tapi saya ingat dulu, kita punya zaman jahiliyah sekarang ini lagi lebih dahsyat mungkin zaman jahiliyah dulu. Kalau zaman jahiliyah dulu yang buat orang bukan Islam, zaman sekarang orang Islam. Apa yang kita buat sekarang? Kadang-kadang menyuap pengantin laki dengan perempuan di hadapan orang, ambil gambar. Kita nak cari ini di mana? Lah budaya kita Melayu di sini buat dululah, saya bicara zaman dulu. Kalau bukan ini diimport daripada barat, pakaian pengantin, apalagi macam-macam lah. Kita semua tahu macam mana acara pengantin kita di zaman sekarang ini. Pastinya banyak yang menyimpang daripada syariat, kecuali mereka yang mendapat rahmat daripada Allah yang masih menjaga adab-adab di dalam meraihkan perkawinan. Paham dong? Qalu ma hadza? Apa ini? Katanya ursun, perkawinan. Fajalastu asma, kata Nabi SAW, maka saya pun ingin duduk dengar. Ketika Nabi nak duduk dengar, fadaraballahu ala udhuni, Allah tutup telinga saya. Fanimtu, saya tidur. Fama aiqadhani illa harrus syamsi, saya tak bangkit daripada tidur sepanjang malam kecuali panas matahari terasa di badan baru bangun. Bermakna sepanjang malam apa yang berlaku daripada tarian dan juga acara pesta itu Nabi tak nampak. Apa sebabnya? Allah hantarkan tidur. Ya, terkadang tidur itu menjadi tenteranya Allah. Bukankah dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa ta'ala menghantarkan untuk sahabat amanatan nu'asan, Allah hantarkan rasa mengantuk dan tidur pada sahabat. Apa sebabnya? Sahabat waktu itu tak boleh tidur. Setelah peperangan Uhud dan kalah waktu itu, 70 daripada sahabat syahid. Waktu itu mereka dalam keadaan satu musibah yang begitu besar, sehingga mereka tak boleh tidur, kan dalam keadaan kesedihan yang luar biasa. Allah hantarkan mengantuk tidur.
Ya, tidur pun bahagian daripada tenteranya Allah Subhanahu wa taala. Angin juga tenteranya Allah Subhanahu wa taala. Allah hantarkan tidur kepada Ashabul Kahfi. Sekian lama tidur. Macam mana orang nak membayangkan tidur selama 309 tahun? Macam mana kita punya jantung bergerak, ini pun juga organ dalaman pun. Makan apa itu 309 tahun? Apa yang dihadam masa itu? Tubuh badannya tak berubah pun. Macam tu juga. Mula daripada tidur sampai bangkit tidur 309 tahun, bangkit daripada tidur ditanya, kita tidur berapa lama? Mungkin 1 hari atau setengah hari. Sebab tak nampak perubahan kepada tubuh badannya. Kalau nampak, katanya kukunya panjang kok, ya kan? Kalau nampak macam tu barulah hairan. Tak akan kata 1 hari atau setengah hari. Dia kata 1 hari atau setengah hari. Sebab tak nampak perubahan walaupun sudah 309 tahun. Keajaiban tenteranya Allah Subhanahu wa taala. Nabi ketika keluar masa hijrah daripada Mekah menuju ke Madinah, Nabi di rumah, kaum musyrikin hantar sekian ramai orang, 10 orang anak muda untuk menunggu di hadapan rumah Nabi. Kalau Nabi keluar untuk dipukul dengan pedang 1 kali pukulan oleh 10 orang. Allah hantarkan tidur kepada 10 orang di atas onta, di atas kudanya mereka tidur macam tak bergerak. Nabi keluar daripada rumah ambil debu, diletakkan satu-satu di atas kepala mereka debu. Sampai Nabi jalan. Maha suci zat yang menghantarkan tidur, maha suci zat yang membangunkan daripada tidur. Wa nuqallibuhum dhatal yamini wa dhatal shimal wa kalbuhum basitun dhira'aihi bil wasid law ittala'ta 'alaihim lawallaita minhum ru'ba. Kami bolak-balikkan Ashabul Kahfi ke kanan dan ke kiri. Allah tidurnya pun yang membolak-balikkan Allah, ikut ketentuan Allah, bila nak balik ke kanan, bila nak balik ke kiri. 7 orang mereka Ashabul Kahfi berada dalam gua sedang tidur, ya tidur, tapi yang jaga Allah, sehingga tak ada sesiapa terlintas fikirannya untuk naik pergi ke gua itu selama 309 tahun. Kalau orang nak mendekat pun tengok anjing sedang berada di hadapan mulut gua, tak akan mendekat. Dialihkan seluruh generasi selama 309 tahun tak terfikir untuk naik ke tempat gua melihat kepada orang-orang yang sedang dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala. Orangnya tidur. Ya, tapi bukan sembarang tidur. Gal subhanallah, ahadus salihin, dia diceritakan tentang adanya siapa namanya syaitan nak masuk masjid, tapi nak masuk keluar balik, nak masuk keluar balik. Kemudian kata syaitan yang lain, kamu teragak-agak nak masuk masjid pasal apa? Katanya, aku nak kacau orang yang solat tu. Ada orang dalam masjid solat, nak dikacau, tapi di sebelahnya ada orang tidur. Aku takut terkena nafas orang yang tidur tu. Itu syaitan lebih takut kepada yang tidur berbandingkan kepada yang solat. Apa sebabnya? Yang tidur alim, orang yang wara', orang yang zuhud, wali min awliyaillah, sehingga nafasnya itu pun, tidurnya itu tidur untuk cari energi untuk beribadah. Yang alim ini, yang solat tadi, orang yang solat pikirannya pergi tempat lain, sehingga tidurnya orang alim menjadi segan syaitan untuk nak mengganggu atau masuk atau mendekat kepada orang yang alim. Ianya bukan sembarang tidur. Allah jadikan tidur ini bahagian daripada tanda kebesarannya Allah Subhanahu wa taala. Wa min bil-laili wan nahar. Salah satu tanda tidur kamu dan juga malam dan juga siang. Fahim dong?
maka Allah hantarkan tidur kepada Nabi SAW. Kemudian katanya, fa'udtu ila sahibi, bangun pagi jumpa dengan kawannya yang tengok kambing yang digembalakan oleh Nabi. Kemudian dia bertanya, apa yang berlaku semalam? Kata baginda Rasulullah, semalam aku pergi, aku tertidur dan aku tak tahu apa yang berlaku. Katanya, qultu lahu lailatan ukhra mithla dhalik, aku nak pergi sekali lagi. Pergi sekali lagi, benda yang sama berlaku sekali lagi. Maka kata Nabi, 2 kali berlaku kepada aku benda yang sama. Setelah itu aku tak teringin pun nak pergi tengok sekali lagi. Hadirin hadirat, ianya adalah menggambarkan kepada kita beberapa faedah, beberapa hikmah dan pelajaran. Kenapa ada kecenderungan kepada Nabi? Ini kita berbicara Nabi belum jadi Nabi ya, sebelum menjadi Nabi. Kenapa ada kecenderungan seperti itu? Kenapa tidak dijadikan bersih, tak ada kecenderungan sama sekali? Kalau tidak ada kecenderungan sama sekali, maka ianya adalah malaikat yang tidak ada kecenderungan sama sekali. Dan tidak ada perlawanan dengan kehendak hawa nafsu untuk kita lawan kalau tak ada kecenderungan. Tetapi kalau kecenderungan ada, lalu dilawan, dan kita menang melawan kecenderungan hawa nafsu, di sini kita termasuk orang yang mulia disebabkan kita mampu mengawal hawa nafsu dan bukan dikawal oleh hawa nafsu. Justru adanya berlaku hal sedemikian kepada Rasulullah menunjukkan kehebatannya Rasulullah SAW, karena beliau dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala daripada melihat hal-hal yang tidak sepatutnya. Walaupun pada ketika itu belum ada syariat, khamar pun tidak diharamkan masa itu. Maknanya tak ada wahyu, tak ada nabi, tak dapat dibezakan mana mungkar mana ma'ruf. Zaman jahiliyah, orang berbuat apa saja pada ketika itu, tidak ada hukum. Yang ada hukumnya Abu Jahal dan Abu Lahab pada masa itu. Dan itu pertama ya. Yang kedua, gambarkan bagaimana inayah rabbaniyah, pemeliharaan Allah Subhanahu wa taala kepada nabinya, sehingga tidak akan dijumpa daripada Nabi Muhammad apapun yang kurang. Hatta sebelum Nabi diangkat menjadi Nabi, tak akan terjumpa apa-apa yang kurang. Kalau pada masa itu Nabi tengok, mungkin orang kalau ingin cari salahnya Nabi, tengok ini orang yang jadi Nabi, dulu dia tengok pesta, dia tengok tarian, atau dia dengar musik contohnya. Sampai kepada peringkat yang walaupun pada ketika itu pun tidak ada hukum, tidak ada masalah, tapi Allah Subhanahu wa taala enggan untuk dijumpai pada nabinya apa-apa yang kurang. Hatta pada zaman itu tidak dikatakan perkara yang aib. Dijaga, dipelihara oleh Allah Subhanahu wa taala terhadap Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Fahim tom? Hala berkenaan dengan perlindungan Allah Subhanahu wa taala kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Berbicara tentang alham, keinginan untuk berbuat maksiat. Keinginan untuk berbuat maksiat. Di dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, beliau bersabda, barang siapa yang ada kecenderungan untuk berbuat maksiat, lalu orang yang ada keinginan untuk berbuat taat, berbuat kebaikan, tak dibuat kebaikan itu, Allah catat 1 pahala. Kalau ada niat berbuat baik lalu dilakukan, Allah catat 10 pahala, dan boleh dilipat gandakan sampai 700 kali ganda atau lebih daripada itu. Ini kalau ada kecenderungan berbuat baik. Nak berbuat baik tak dibuat, diberi pahala 1. Kalau dibuat minimum 10 sampai 700 atau berlipat kali ganda, tidak mempunyai batasan. Tapi kalau orang ingin berbuat maksiat, cenderung untuk berbuat maksiat, hanya cenderung saja,
tak ditulis sebagai dosa. Tapi kalau cenderung dan dilakukan, baru dikira satu dosa. Dan ini rahman Allah kepada hambanya, dibezakan antara kecenderungan berbuat baik dan kecenderungan untuk berbuat maksiat, wal iyad billah. Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, demikian penjagaan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam daripada Allah Subhanahu wa taala. Dan kita dalam pembahasan Ismatul Anbiya, tentang penjagaan Allah kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ismah ini maksudnya Nabi itu dijaga oleh Allah daripada berbuat dosa. Nabi dijaga oleh Allah daripada berbuat dosa. Seluruh para anbiya, seluruh nabi tidak mungkin berbuat dosa. Lalu Nabi Adam macam mana? Nabi Adam akan melakukan satu perkara yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Betul tidak? Nabi Adam diciptakan oleh Allah di surga bukan sebagai nabi, tapi lantikan dari Allah menjadi nabi kepada Nabi Adam setelah turun ke bumi. Jadi ketika berbuat satu kesalahan pada satu ketika dahulu, beliau belum menjadi nabi lagi. Oleh sebab yang demikian, tetap penjagaan Allah kepada nabi, tidak berbuat dosa kecil ataupun besar. Berbeza pendapat ulama, orang itu sebelum diangkat menjadi nabi, adakah juga dijaga oleh Allah atau tidak sebelum diangkat menjadi nabi? Sebahagian mengatakan ya, Allah tetap menjaga sesiapapun yang akan dilantik menjadi nabi. Sebelum jadi nabi pun juga dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala. Buktinya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dijaga oleh Allah untuk tidak menyaksikan perkara-perkara yang mungkar, walaupun pada ketika dahulu tidak dikira sebagai mungkar. Bahkan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika diajak untuk membangun Ka'bah, untuk bangun Ka'bah, waktu itu usianya dalam 35 tahun lebih kurang, ya, lebih kurang 35 tahun. Masa Nabi bangun Ka'bah. Ka'bah dirobohkan dan dibangun balik. Ketika bangun Ka'bah, semua orang Arab bekerja gotong royong lah, termasuk baginda Rasulullah. Nabi membawa batu. Waktu itu batu itu diletakkan di bahu Nabi macam ni, agak berbekas pada pundak Nabi. Maka kata Abbas bin Abdul Muttalib, bapa saudara Nabi, "Ya Muhammad, apa kata kamu buka kain plekat kamu, letakkan di sini, jadikan alas." Masa itu orang Arab berada dalam keadaan tidak berpakaian. Untuk tawaf itu perkara biasa bagi mereka. Mereka mendakwa tawaf tanpa berpakaian itu simbol kepada orang yang menzahirkan miskinnya kepada Allah. Pakaian pun tak pakai. Songsangnya pemikiran pada masa itu. Jadi pada masa itu orang tak berpakaian macam hal biasa kalau tawaf. Abbas bin Abdul Muttalib mengatakan demikian kepada Rasulullah, letakkan kain plekat kamu ini, yakni al-izar yang menutup daripada pusar sampai ke lutut, buka, lipat, letakkan alas, batu itu letakkan di sini supaya tidak melukai pundak Nabi. Maka Nabi ketika hendak berhasrat membuka, Nabi mendengar suara yang memengsankan Nabi SAW mengatakan, jangan kamu buka aurat kamu. Nabi pengsan, dikelilingi oleh orang-orang Arab. Masa itu dikejutkan baginda Rasulullah dan Nabi buka mata. Kata Nabi, mana kain plekat aku? Dan ternyata masih lekat dan belum dibuka. Ianya menggambarkan bagaimana Allah menjaga Nabi, auratnya pun juga tiada sesiapa yang melihat. Ini adalah bahagian daripada perlindungan daripada Allah tentang Nabi Muhammad SAW. Hatta sebelum diangkat menjadi Nabi pun juga dijaga oleh Allah Subhanahu Wa Taala
tak pernah sujud kepada berhala, tak pernah minum arak, tak pernah melakukan perzinaan, bahkan dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala. Jangankan nabinya, orang yang akan membawa benih nabi pun orang itu dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala. Bukan sembarang perempuan untuk menyimpan benih Rasulullah atau nabi yang akan diutus oleh Allah. Bukan sembarang laki-laki untuk disimpan di sulbinya benih orang yang akan diangkat menjadi nabi oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini nabi, orang istimewanya Allah Subhanahu wa taala. Macam mana boleh letakkan di sulbi orang yang kafir, wala orang yang derhaka kepada Allah, atau di rahim perempuan yang tidak bersih? Tak mungkin Allah akan meletakkan benih seorang yang akan dilantik menjadi wakilnya Allah di atas muka bumi menyampaikan risalah berada dalam sulbi orang yang tak betul atau rahim orang yang tak betul. Oleh sebab itu Allah berfirman dalam Al-Quran, wa taqallubaka fis sajidin. Perpindahanmu itu wahai Rasulullah Muhammad berada dalam sulbi dan rahim orang-orang yang suci. Ini pun bahagian daripada ismah, penjagaan Allah kepada Nabi hatta sebelum diangkat menjadi Nabi, dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala. Ayah Nabi bernama Abdullah. Satu hari dibawa oleh Abdul Muttalib untuk merisik kepada Siti Aminah, Di perjalanan ada seorang perempuan Yahudi menawarkan dirinya, marwahnya, kehormatannya kepada Abdullah, ayah Nabi SAW. Ini datang nak merisik. Perempuan itu offer dia punya diri. Katanya, wahai Abdullah, apa kata kamu bersama dengan aku satu malam, aku beri kepada kamu onta sebanyak mana engkau punya ayah dahulu mengorbankan untuk membebaskan kamu daripada disembelih. Sayyidina Abdullah dahulu pernah akan disembelih oleh Abdul Muttalib karena nazarnya. Maka digantikan nazar itu dengan 100 onta untuk melepaskan nazar. Kata perempuan Yahudi itu mengatakan, kau bersama dengan aku semalam, aku bagi 100 onta. Kata Abdullah mengatakan, ammal haram fal mamatu dunahu. Adapun benda haram yang kamu nak buat dengan aku, lebih baik aku mati berbandingkan melakukan perkara yang haram. Siapa yang cakap? Ayahnya Nabi. Kenapa dia berkata demikian? Sulbinya menyimpan Nabi. Tidak sembarang orang Allah nak letakkan ini Nabi di sulbi seorang yang tak betul atau di rahim orang yang tak betul. Demikian Abdullah ketika merisik kepada Siti Aminah dan akhirnya menikah. Setelah menikah dengan Siti Aminah, itu perempuan Yahudi tak lagi offer kepada Abdullah. Kata Abdullah mengatakan, biasa engkau kacau aku, mengurat aku, sekarang kau tak buat. Kata perempuan Yahudi mengatakan, cahaya yang aku nampak sebelum ini dah tak ada lagi pada muka engkau. Berpindah pada rahim Siti Aminah. Itu perempuan nakkan tu cahaya masuk dalam rahimnya. Wallahu ya'lamu haitsu yaj'alu risalatah. Allah Maha tahu risalahnya ini nak diletak di mana. Bukan sembarang orang. Oleh sebab itu daripada keturunan Nabi SAW, ayahnya, ibunya sampai ke atas dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala. Al-Imam Suyuti tulis buku tentang imannya ayah dan ibu Nabi SAW. Zaman kita sekarang banyak orang bercakap ayah dan ibu Nabi. Allah nak sebut pun berat. Di mana penghormatannya kepada Nabi SAW? Subhanallah. Masa Ikrimah bin Abi Jahal. Tahu Ikrimah bin Abi Jahal? Bapaknya ni orang yang dikenal sebagai Fir'aun. Amat kejam dengan Nabi SAW. Masa Nabi ingin menawan kota Mekah, Ikrimah ini lari karena takut ditangkap dan dibunuh. Sayyidina Uthman datang kepada Rasulullah. Ya Rasulullah, aku merayu kepada engkau supaya engkau memaafkan Ikrimah. Uthman ada hubungan kerabat dengan Ikrimah. Karena Uthman sebagai orang tengah bertawassul kepada Rasulullah, maka Nabi izinkan, Nabi maafkan.
Ya Rasulullah, apa buktinya supaya Ikrimah boleh percaya engkau memaafkan? Kata Nabi, diambil selendangnya diberikan kepada Utsman. Dikejar Ikrimah sampai ke Jeddah waktu itu. Setelah ditunjukkan selendang Nabi sebagai jaminan, maka Ikrimah pun kembali daripada Jeddah menuju ke Mekah. Nabi waktu itu berada di Mekah. Kata baginda Rasulullah bersabda, akan datang sebentar lagi Ikrimah bin Abi Jahal untuk hatinya sudah mulai lembut dengan Islam. Hatinya lembut dengan Islam. Kata Nabi, jangan kamu maki ayahnya, jangan kamu cerca ayahnya. Nabi suruh sahabat jaga perasaan Ikrimah supaya tidak mencerca ayahnya yang memang jelas ayahnya itu musuh Nabi. Masih dijaga perasaan Ikrimah walaupun ayahnya begitu. Sehingga Nabi tidak mengizinkan sesiapa merendahkan atau mencaci memaki Abu Jahal semata-mata untuk menjaga perasaannya Ikrimah. Ajib. Agaknya kalau Nabi suruh sahabat jaga perasaan Ikrimah, mana yang lebih wajib untuk dijaga perasaannya, Nabi atau Ikrimah? Ya Nabi kena wajib untuk dijaga. Macam mana nak bercakap tentang orang tua Nabi SAW? Ikrimah dijaga perasaannya Nabi. Agaknya kalau Nabi ada di hadapan orang yang mengatakan ayah dan ibunya Nabi neraka, kalau Nabi ada, boleh bercakap macam tu? Agaknya apa perasaannya? Walaupun tak dapat dibandingkan ayah dengan ibu Nabi dengan ayah dan ibunya Ikrimah bin Abi Jahal. Faham dong? Apatah lagi ada dalil-dalil yang membuktikan tentang selamatnya kedua orang tua Nabi Muhammad SAW. Al-Imam Suyuti tulis buku tentang ayah dan ibu Nabi Muhammad SAW yang kedua-duanya adalah dikatakan meninggal dalam keadaan beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, atau paling tidak ini zaman fatrah, zaman tak ada Nabi. Ayahnya Nabi meninggal, Nabi masih dalam kandungan. Ibunya Nabi meninggal, Nabi masih berusia 4 tahun atau 6 tahun. Macam mana boleh dikatakan masuk dalam neraka? Faham dong? Hada berkenaan dengan ismatul anbiya, pemeliharaan Allah Subhanahu wa taala kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian terakhir 5 menit lagi, keinginan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk memenuhi keperluan diri sendiri disempurnakan dengan berniaga dengan barang perniagaan Siti Khadijah. Pada usia beliau 25 tahun waktu itu, membawa barang perniagaan Siti Khadijah yang pada akhirnya berakhir dengan pernikahan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan Siti Khadijah radhiyallahu anha wa ardhaha. Berbicara tentang Siti Khadijah ini, umat Islam ini berhutang budi besar setelah kepada Rasulullah dengan Siti Khadijah. Wanita pertama yang menjadi Sri Kandi kepada Nabi dan menjadi pahlawan bagi umat ini adalah Siti Khadijah. Beliau yang mensupport Nabi SAW dengan keuangannya. Beliau juga menjadi pendamping Nabi, bukan hanya dalam keadaan suka tapi juga dalam keadaan duka. Diceritakan tentang bagaimana dalamnya cinta Nabi SAW dengan Siti Khadijah oleh Siti Aisyah. Yang cerita ini Siti Aisyah, sebab Siti Aisyah ini orang nomor 2 yang amat disayang oleh Nabi SAW setelah Siti Khadijah. Yang nomor 1 Siti Khadijah. Tandingan. Siti Aisyah pernah berkata kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah," katanya Siti Aisyah mengatakan, "Nabi ini tak keluar rumah kecuali ingat Siti Khadijah. Dalam rumah sebut Siti Khadijah." Biasanya orang yang punya istri lebih daripada satu, kalau disebut istri yang lain di hadapan istri yang lain, tentulah ada gairah, itu kecemburuan ada, dan itu perkara yang wajar.
Ini Nabi setiap saat tak pernah lupa tentang Siti Khadijah. Kata Siti Aisyah, nak keluar rumah pun sebut Siti Khadijah. Yani memorinya selalu mengingat tentang Siti Khadijah. Last kali Siti Aisyah ini dalam keadaan apa? Emosi, dalam keadaan cemburu. Kata Siti Aisyah, ya Rasulullah, apa kena-mena engkau dengan ingat dengan perempuan tua itu? Sementara Allah sudah menggantikan untuk kamu perempuan yang lebih baik daripada dia. Maksudnya dirinya Siti Aisyah. Yalah, dari segi usia Siti Aisyah masih muda. Dan yang menarik perhatian, perkahwinan Nabi dengan Siti Khadijah, perbezaannya Nabi usia 25, Siti Khadijah usianya 40. Orang-orang orientalis yang ingin menghujah kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, katanya suka perempuan dan seterusnya. Nabi itu kahwin dengan Siti Khadijah usia 25 tahun dan tak pernah kahwin dengan sesiapapun sampai usia Nabi 50 tahun. 25 tambah 15 tahun, ya, lebih kurang hampir 45 tahun. Usia Nabi tidak kahwin dengan sesiapa. Kalau berbicara tentang seseorang itu yang memiliki syahwat dan akan tinggi adalah antara usia 25 sampai 40. Selepas itu sudah mulai berkurang sikit-sikit. Baginda Rasulullah SAW tak pernah kahwin dengan sesiapapun juga sampai Siti Khadijah wafat. Kalau dikatakan apa yang dituduhkan oleh orang-orang orientalis terhadap Rasulullah SAW tentang bagaimana pun yang kata-katanya Nabi kawin dengan budak kecil ini adalah tidak sesuai dengan hak kanak-kanak, macam-macam kan. Nanti insyaAllah kelas akan datang kita akan bahaskan secara terperinci tuhmahan-tuhmahan ini. Intinya pada usia itu pun juga yang dicari oleh Nabi bukan perempuan yang lebih muda, yang lebih cantik ataupun yang segala-galanya. Tak, karena Nabi lebih melihat kepada kehormatan itu sendiri yang ada pada Siti Khadijah radhiyallahu anha wa ardhaha. Kata Siti Aisyah, Allah sudah menggantikan untuk engkau yang lebih baik. Nabi marah. Wallahi, demi Allah, Allah tak gantikan untuk aku orang yang lebih baik daripada Khadijah. Dia tolong aku ketika orang tak tolong aku. Dia pelawak aku ketika orang tidak mempelawak aku. Dia dipuji terus oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kata Siti Aisyah, andai aku tak cakap tadi, karena selalu diingat oleh Nabi SAW, katanya, inni ruziktu hubbaha, saya ini dianugerahi oleh Allah cinta kepada Siti Khadijah dan aku dianugerahi dzurriyyah melalui Siti Khadijah. Faham tu? Ini yang cerita siapa? Siti Aisyah. Ianya menunjukkan insaf. Siti Aisyah menceritakan ini sendiri untuk memberitahukan kepada kita bagaimana kedudukan Siti Khadijah di hati Nabi SAW. Kalau dasarnya Siti Aisyah cemburu dan tak suka, tak akan dia cerita, karena ini dia menyentuh tentang harga dirinya juga. Justru Siti Aisyah yang menceritakan karena dia seorang yang insaf, yakni menegakkan kebenaran sesuai dengan kebenaran itu, walaupun menyentuh tentang perihal dirinya sendiri. Wahakala. Faham tom? Demikian lebih kurang perjalanan baginda Rasulullah di dalam bekerja dan berusaha untuk memenuhi keperluan diri sendiri. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita iktibar dan pelajaran daripada sirah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan ditanamkan di dalam hati kita sayang, cinta, sanjung, rindu kepada Nabi SAW, kepada ahli keluarganya, kepada para sahabatnya, insyaAllah, dengan harapan dapat melihat kepada mereka, dapat berkumpul dengan mereka di akhirat nanti, insyaAllah. Dan mudah-mudahan Allah SWT berkati kepada semua yang hadir, muslimin dan muslimat, diberikan oleh Allah keharmonian dalam kehidupan rumah tangga seperti mana harmoninya kehidupan rumah tangga Nabi Muhammad SAW. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menganugerahkan kepada kita sayang kepada Rasulullah seperti mana Rasulullah sayang kepada kita.
Dan kita berdoa kepada Allah, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala buka wawasan ilmu kita untuk mendalami sirah Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagaimana Nabi ingin diketahui dan dihayati kehidupannya oleh umatnya, dan kita adalah segolongan daripada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan Allah tidak suraikan kita daripada majlis ini melainkan dalam keadaan dosa kita diampunkan oleh Allah, darjat kita diangkat oleh Allah, ilmu kita diberkati oleh Allah, ditunjukkan berkatnya ilmu dengan azam untuk beramal insyaAllah. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita sehat walafiat, panjang umur, dapat memanfaatkan bulan Dzulhijjah yang akan datang ini, mudah-mudahan diisi dengan amal-amal kebaikan, khususnya 10 hari pertama bulan Dzulhijjah yang ianya merupakan 10 malam terbaik dalam satu tahun. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala hidayah. Amin. Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.